video kali ini, saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat sup labu air dan ayam menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula sediakan labu air dan buang kulit labu. Dah siap. Dalam video ini, saya hanya masak separuh labu sahaja. Kemudian, potong labu tidak terlalu nipis atau tebal. Masukkan bawang merah yang dihiris. Kemudian, masukkan bawang putih. Masukkan minyak masak. Masukkan ikan bilis, tutup dan tumis selama 4 minit suhu 120 speed 1. Dah siap. Skrape down guna spatula. Masukkan labu yang telah dipotong. Masukkan carrot. Masukkan isi ayam. Masukkan serbuk lada hitam. Masukkan garam. Kemudian masukkan suhun. Tak nak letak pun tak apa ya. Dan masukkan air. Tutup dan masak selama 15 minit suhu 100 liver spoon sehingga labu lembut. Dah siap. Mudah kan? Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Bye.